Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Syazad Adli bin Abdul Aziz, nombor metrik 305826. Untuk dalam video kali ini saya akan menerangkan cara untuk kita mengukur grip size pada kelab. Okey, terdapat 4 jenis grip size, iaitu yang pertama adalah undersize, yang kedua adalah standard, yang ketiga pula adalah mid size, dan juga yang terakhir dan yang keempat adalah jumbo. Seterusnya kita pergi kepada cara untuk kita mengukur kita punya grip size. So terdapat beberapa jenis cara, tetapi saya akan tunjukkan yang pertama sekali, iaitu dengan menggunakan club. So apa yang kita perlu buat adalah kita ambil kita punya golf club seperti biasa dan kita grip pada tangan sebelah kiri. So kita perlu hanya tengok pada jari tengah kita. Sekiranya jari tengah terlalu ke dalam dengan tapak tangan, itu menunjukkan grip size kita adalah terlalu kecil. Dan sekiranya jari tengah tidak menyentuh kita punya telapak tangan, itu bermaksud grip size kita adalah terlalu besar. Dan sekiranya jari tengah ini bersentuhan sedikit dengan telapak tangan, ia menunjukkan kita telah memilih grip size yang sesuai. Okey, seterusnya adalah cara yang kedua. Jadi cara yang kedua ni adalah agak senang. So kita hanya perlu menggunakan pembaris untuk mengukur grip size kita. So cara dia macam mana? Kita hanya perlu mengukur kita punya hujung pergelangan menggunakan pembaris hingga ke hujung jari tengah. Jadi dengan ukuran yang kita dapat itu, kita dapat menentukan grip size yang sesuai untuk kita. Okey, dan seterusnya cara yang terakhir untuk kita mengukur grip size kita adalah dengan menggunakan glove. So, glove yang ada pada tangan saya ini adalah bersaiz L ataupun bersamaan dengan 7 inci suku. Jadi, dengan mengukur tangan saya yang daripada pergelangan hingga ke hujung jari, saya dapat menentukan grip size saya yang sesuai. Jadi, memandangkan saya punya saiz adalah sepanjang 7 inci suku, jadi glove ini adalah sesuai untuk kegunaan saya ketika bermain. Sekian sahaja daripada saya berkenaan cara mengukur grip size. Sekian, terima kasih.